Kira-kira 300 penduduk kampung Pantai Cicar di Sungai Petani berkumpul di hadapan Masjid Al-Muhsinin pada Jumaat bagi membantah cadangan pengambilan tanah kampung itu. Difahamkan pengambilan untuk projek lapangan terbang antarabangsa Kulim atau KXP. Pengerusi Jawatankuasa Badan Bertindak Kampung Pantai Cicar, Muhammad Rizal Abdul Ghani mendakwa menerima notis pada 10 Februari lalu menyenaraikan lot tanah yang bakal diambil bagi projek KXP termasuk keseluruhan tanah kawasan kampung mereka. Muhammad Rizal berkata penduduk kampung bimbang jika cadangan itu dilaksana yang beri kesan terhadap masa depan penduduk yang rata-ratanya peroleh getah, pekerja ladang sawit dan bekerja sendiri. Beliau berkata satu referendum yang mengandungi hampir 1,000 tanda tangan penduduk akan diserahkan kepada kerajaan negeri dalam masa terdekat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah.